nak pukul apa, dah pukul 7 ni biasalah kita minum kopi pagi ni, kita minum kopi guys, minum kopi pagi ni. Jadi untuk anda yang apa, antara yang ada tengok live semalam tertidur je rupanya, itulah dia live saya lah tu, tertidur tiba-tiba tertidur. Tak nak buat live dekat pukul 1 awal live apa, awal live dia rancak awalnya apakah isunya. Untuk anda yang tak tahu, untuk anda yang miss live semalam, live pagi tadi lah pukul 1:30 pagi tadi, satu pukul 12:45 pagi tadi. Okay, berkenaan dengan seorang apa, anak Biren A bernama Bobby Saputra. Baru kenal, baru tahulah ya. Bobby Saputra ini merupakan orang ke-8, individu ke-8 terkaya di Asia. Maksudnya bapaknya nombor 7 lah. Okay, number 7. Okay, ayahnya nombor 7, the richest man in Asia. Okay, tapi yang seronoknya adalah kelakuannya, cara dia menjawab soalan sewaktu live podcast ya. Dia buat podcast dengan apa, Daddy ya, dengan Daddy something lah ya. Behind closed door kan, Daddy seorang YouTuber yang terkenal, dia juga orang podcast di Indonesia tu, belanja besar, muscular guy lah ya. Okay, so dalam dia punya interview tu agak terpaku lah Daddy agak terpaku. Selalunya Daddy ni yang kontrol perbualan dalam podcast dia, tapi kali ni yang banyak kontrol adalah Bobby. So dalam podcast tu Bobby ceritalah tentang kehidupan dia, apakah aktiviti harian dia. Okay, Bobby ni ada 4 orang pembantu rumah cuba tekar, bukan Indonesia, walaupun dia orang Indonesia, dia adalah Chinese Indonesian, orang Cina berbangsa Indonesia, tinggal di Benteng saya rasa kalau ikut level di KL tu ni orang kaya lah, Damansara okay. Tu Dr. Ismail mungkin perumahan kaya di KL. Okay, tinggal dekat Hartamas semua tu, itulah orang kaya lah ya. Baik, ataupun dia dekat di Klang Valley lah, ikan kaya tu ya. Tu so Bobby ni pun cerita lah dia ada dia ada 4 orang pembantu rumah daripada Singapura, dan he pays a lot of money for this trip from Singapore. Katanya untuk balance the economy, maksudnya kena sediran, maksudnya kalau selalunya kita ni ambil pekerja asing, pembantu rumah Indonesia, walaupun Malaysia, tapi bagi Bobby ni dia nak even the score, macam balas balik lah. So dia ambil maid Singapore, tapi bayarannya tu mahal dia bayar 4 orang je maid dia, kena kata lah ya. So di villa ke pension saya dengar dalam podcast Daddy apa nama dia, G something tu, ada lebih kurang 17 bilik kamar. 17 bilik kamar. Okay, dia ada isteri muda, dia saya umur dia baru masuk 30 saya rasa, muda, ada isteri dan dia ada girlfriend juga. Tak pastilah sebenarnya itu gimmick kah apakah ya, barulah tak pastilah gimmick atau apa, tak pastilah ya.
Dia ada isteri, dia ada seorang isteri dan girlfriend dia setiap seorang di seluruh dunia. Setiap seorang di seluruh dunia, kata je lah ya. Betul ke tak betul tak tahu, lebih salah orang kaya ni ya. So, setiap wanita yang dia date dan wanita ini mesti hormat isteri dia. Dan saya rasa itu merupakan apa? Merupakan ialah budaya China lah kan. Dulu zaman Maharaja China pun banyak menyimpan gundik semua, tapi setia dengan seorang isteri saja. Maksudnya mungkinlah dia ikut falsafah China mainland zaman pemerintahan dinasti Qing apakah dulu, saya rasa lah ya. Okey, ini saya punya firasat lah ya. Kemudian dia selalu kata bahawa 99 China points. Saya tak tahu apa maksudnya 99 China points ya. Tapi ialah ya, orang kaya. Dia kata kadang-kadang hidup orang kaya pun susah. Terpaksa duduk, terpaksa sama dengan orang yang biasa, terperangkap dalam jam. Kalau pengguna Ferrari, dia ada Ferrari, dia ada 7 Ferrari untuk setiap hari, Monday to Sunday, 7 Ferrari, berbeza-beza Ferrari dia. Tanya lah ya. Lepas tu yang menarik adalah ini interview lain, ini interview oleh interview talk show Indonesia lain lah ya. Yang menariknya, bila orang interview dia, talk show yang lain lah, dia orang yang interview itu bertanya kalau keluarga you ni kaya atau ayah you kaya, kenapa tak dalam list biasa Google atau saya dalam Forbes ni mengumpulkan nama-nama orang terkaya di dunia. Forbes, nama keluarga you, nama you, bapak you pun tak keluar dalam Forbes. Kata orang kaya dia kata. Tapi pandai, Bobby dia pandai. Bobby jawab bahawa orang kaya ni dia bayar Forbes untuk tak tulis nama mereka dalam list itu. Betul juga. Betul. Ada betulnya lah, ada betulnya. Aduh, tulus tu. Sorry. Segau. Ya. Okey. Segau. Dan kemudian alasan juga adalah supaya orang tak mencari juga pihak berkuasa tak mencari mereka untuk bayar teks. Betul juga, kalau you publish diri sebagai terkaya di dunia, maksudnya orang akan datang lah dan datang akan buat kacau lah daripada anda. Okay? Dan saya suka dia mengatakan bahawa even di negara-negara Arab ada ramai lagi. Saya rasa negara Arab setiap 10 orang adalah billionaire di negara Arab. So dah terbiasa lah macamnya. Walaupun billionaire di negara Arab tu, contohlah di Dubai kan ada billionaire, tapi diorang hidup biasa-biasa aja walaupun dia kaya. Of course lah, bezanya lah kereta, the car that they drive. Ya, kebanyakannya kalau kaya di Arab, di UAE ni, Arab ni dia orang yang suka drive kereta American car, because sinonim bagi mereka untuk melihat Amerika sebagai negara maju. So that's why they always look up to America. Dalam diam they look up to America. Orang-orang UAE lah, orang UAE. Okay? Yang Dubai lah, Dubai lagi negara Arab, Dubai yang maju tu, Doha semua tu, Qatar semua tu lah yang maju tu. Dan bayangkan, daripada sebuah negara yang tandus padang pasir, ada pun unta, ada pun oasis, ada pun semua tu kan. Sekarang ini mega city terbesar di dunia, termaju.